Hai tuan-tuan puan, sahabat-sahabat, apa khabar semua? Saya Dr. Sikeh, pengasas bagi syarikat perkhidmatan Agropinta. Jadi hari ini saya nak kongsi satu topik berkaitan apakah cara yang paling best ataupun cara betul dengan aplikasi ataupun penggunaan baja foliar. Jadi sering pasukan Agropinta terima soalan seperti nak sembuh berapa banyak, satu minggu sembuh berapa kali kekerapan, dan juga sembuh keseluruhan ke ataupun sembuh pada daun macam mana, nak sembuh pada tanah ke dan sebagainya. Jadi untuk topik perbincangan hari ini, kami akan kongsi sedikit info berkaitan basic dalam pembajaan foliar dan juga bagaimana kami nak pilih produk yang sesuai, secara general lah, cara yang sesuai untuk aplikasi foliar, teknik dia dan macam mana kita tahu result itu sama ada dia okey ke tidak dan sebagainya. Jadi mari kita lihat. Jadi topik ini hari ini saya akan bagikan kepada dua part lah, part 1 dengan part 2. Jadi part pertama ni kita akan fokus kepada beberapa aspek. Jadi inilah topik-topik yang kita nak fokus. Pertama sekali, untuk sahabat-sahabat yang first time ikuti sesi perkongsian hari ini, saya akan kongsi sikit info apa itu baja foliar dan cara untuk memilih baja daun ataupun baja foliar yang sama dan teknik aplikasi, amalan terbaik, menilai keputusan dan sebagainya. Jadi kita boleh lihat untuk sedikit info pengenalan kepada baja foliar. Jadi definisi dia itu pertama sekali, apa itu baja foliar. Jadi baja foliar adalah satu larutan nutrien dalam bentuk cecair di mana kita boleh apply terus pada daun untuk penyerapan nutrien yang lagi berkesan. Jadi dia punya objektif adalah untuk mengatasi masalah kekurangan nutrien. Jadi katakan kalau kita tengok ada keadaan di mana simptom kekurangan nutrien berlaku. Untuk topik akan datang saya akan kongsi apa itu simptom kekurangan nutrien. Saya akan kongsi macam mana kita nak bezakan sama ada itu disebabkan oleh masalah peluasan penyakit ataupun kerana itu adalah disebabkan oleh tak cukup makan. Contohnya kekurangan nutrien lah. Jadi dengan foliar spray ini dia boleh bagi sikit kita panggil quick fix ataupun quick solution untuk mengatasi masalah kekurangan nutrien. Dan juga dia memang kita nak tingkatkan produktiviti tanaman lah. Contoh kata untuk pengusaha durian, mereka memang banyak guna baja foliar. Okay. Baik, apa kelebihan baja foliar berbanding dengan ini baja tabur? Jadi memang tidak dinafikan kalau katakan untuk pokok-pokok besar kita perlu kedua-dua baja foliar dengan baja tabur. Tapi untuk konteks hari ini saya akan fokus kepada baja foliar sajalah. Jadi beberapa kelebihan. Pertama sekali ialah penyerapan yang cepat. Kerana dia kita direct spray pada daun. Daun tu kalau sahabat-sahabat pernah ikuti video sebelum ini, daun dia mempunyai komponen, kita ada stomata, ada cuticle. Jadi ini dua komponen adalah tempat di mana penyerapan berlaku. Jadi dia boleh cepat, faster absorption of nutrients lah kalau dalam bahasa English. Lepas itu dia pun boleh kurangkan ini kehilangan baja. Kalau kita tabur ke tanah, katakan kalau hujan semua itu kan, memang dia ada risiko tu lah. Dan biasa kalau kita buat baja foliar spray, biasa dalam 2 jam nutrien itu sudah sempurna diserap oleh tanaman-tanaman. Dan kadang-kadang kerana katakan kita hanya nak fokus kepada isu-isu tertentu. Contoh kata kita nak pastikan kulit buah-buahan itu tak pecah cepat. Kita hanya perlukan nutrien seperti kalsium dengan boron. Jadi kita fokus itu saja. Kalau baja tabur biasa ikut spek lah. Biasa dia akan bagi complete NPK semua itu. Tapi kadang-kadang kita untuk masalah khusus itu, masalah spesifik itu, kita hanya nak jenis nutrien itu saja, fokus itu saja. Dengan itu kan baja foliar dia boleh bagi memenuhi keperluan ini. Okay. Jadi apa jenis baja foliar? Dekat sini konteks baja foliar, baja daun saya akan guna alang-alang lah, tapi sebenarnya dia ada sama lah. Jadi jenis baja foliar yang sedia ada ikut formulation, ada yang dalam pati di mana kita kena bancuh, ada yang siap bancuh, ada yang dalam serbuk kita campur air,
ada banyak jenis, ada yang juga kebelakangan ini ada jenis dalam bentuk gel pun ada. Jadi ini dia akan ikut kepada formula bahan mentah dan juga jenis-jenis tanaman, sama ada untuk suri rumah, untuk pokok-pokok pasu, pokok-pokok bunga-bunga ornamental, ataupun katakan kita ada kebun ladang beribu-ribu hektar dan sebagainya. Jadi dia akan ikut dia punya case-case tertentu. Baik. Jadi untuk Agropintar kami tawarkan dua jenis produk lah. Untuk yang bentuk serbuk punya di mana kita nak bancor, dekat sini kita ada Amino Pro. Lepas itu untuk yang siap bancor kita ada ini produk Viral NutriBoost. Jadi seterusnya kami nak kongsi sikit info bagaimana kita untuk memilih baja foliar yang betul. Jadi pertama sekali, kalau katakan untuk first time guna punya, memang kami showkan aplikasi dengan jenis produk yang ada formula complete ataupun formula general, di mana dia boleh tackle kebanyakan masalah. Tapi kadang-kadang kita ada case-case spesifik, contohnya kekurangan kalsium ataupun kekurangan mikronutrien. Jadi kita boleh fokus kepada jenis-jenis itu dan kita boleh dapatkan jenis foliar ataupun kita boleh design resepi ataupun formula khusus khas untuk mengatasi masalah itu. Jadi inilah cara-cara ataupun aspek-aspek yang diperlukan untuk kita menentukan sama ada jenis baja foliar itu sesuai ke tidak. Jadi inilah menilai keperluan dan kekurangan nutrien, mengenal pasti kekurangan dulu. Kalau katakan dia daun kuning, apa jenis nutrien yang perlukan, ataupun kalau katakan dia punya daun sayur tu macam pecah-pecah tu, apa yang diperlukan, kita nak tengok itu corak pertumbuhan. Jadi inilah aspek-aspek yang kita kena tahu, dan kita pun kena tahu apa kandungan nutrien dan formulasi dalam baja tersebut, sama ada dia adalah biostimulan, dia adalah kimia, dia adalah organik dan sebagainya. Dan kadang-kadang kita pun nak kena pasti apa pH produk itu, ataupun sama ada dia boleh guna bersama dengan produk lain ke tidak. Jadi semua ini adalah kita perlu ambil berat lah. Jadi bukan itu saja, kita juga kena pasti keselasian dengan spesies tanaman, kerana bukan semua foliar sesuai untuk semua jenis tanaman. Ada pernah pelanggan yang komen, dia spray saja daun bakar melecok. Jadi kita kena tahu apa yang sesuai, dan juga kita pun nak tahu sama ada produk itu dia punya, kalau kena bancor punya, kita nak pastikan sama ada sukatan itu betul ke tidak. Jadi semua ini adalah perlu dititik beratkan lah. Lepas itu jenis-jenis tanaman. Contoh kata frekuensi, kekerapan aplikasi memang beza. Katakan succulent plant, cactus, dia beza dengan kalau katakan tumbuhan hiasan dalam rumah, ataupun katakan sama ada tanaman ini crop, cash crop, ataupun sayur, ulam, pokok berbunga, semua dia memang setiap jenis tanaman dia ada dia punya aplikasi-aplikasi spesifik lah. Katakan mungkin cactus biasa mereka tidak perlu banyak air, jadi kita pun sama juga, aplikasi foliar tu pun tak perlu begitu kerap kalau kita berbanding dengan ini cara penggunaan bagi jenis-jenis tanaman yang lain lah. Jadi contoh kata dekat sini pun untuk Agropintar pun kita pun ada 3 jenis siap bancor punya Nutrisili produk yang target kepada tanaman-tanaman pada peringkat pertumbuhan yang berbeza. Katakan kita ada NutriBB, ini adalah untuk peringkat anak benih ataupun dekat ini peringkat biji di mana semayan baru berlaku. Lepas itu kita ada NutriBoost, ini adalah formula complete ataupun kita panggil formula general lah. Formula general sesuai, dia adalah neutral, sesuai untuk pelbagai peringkat. Lepas itu kita ada upgrade lagi untuk khas untuk tanaman berbunga berbuah, kita ada NutriBloom. Jadi inilah sesi-sesi kongsian yang nak kongsi untuk hari ini. Jadi ada part 2 lagi. Part 2 tu kita akan kongsi untuk bahagian kedua lah. Ini adalah berkaitan dengan application teknik. Itu sahaja untuk hari ini. Terima kasih semua.